So untuk linear motion hari ni kita nak cover okay, pergerakan yang dalam satu garis lurus. So that is the linear motion. Linear means something that straight line. So motion is pergerakan. So linear motion is the movement in a straight line. Okay, so what we have today in linear motion, kita akan buat perbandingan antara speed and velocity. Kemudian kita ada distance and displacement. And the third one, we have acceleration and deceleration. And also we will discuss about ticker tape or stroboscope. Okay. And the last one is the linear equations. Okay, so that what we need to learn today. Okay, so kita first kali kita nak tengok tadi ialah perbandingan antara distance and displacement. What we have discussed just now, we have two physical quantity, which is vector and scalar quantity. Scalar is the quantity with magnitude only, and the vector quantity is the quantity that has magnitude and direction. Okay, so if we look here, distance and displacement, the physical quantity is meter. Ana Humaira. Ana Humaira, tutup microphone you. Ana Humaira, tutup you punya speaker. Microphone tutup. Kejap, cik. Okay, so okay, so distance and displacement unitnya ialah meter. Okay, but this distance dia punya dia punya quantity is scalar. Okay, and displacement the unit is the quantity is vector. Okay, so distance dia punya definition is the total path cover from starting to end point. Okay, manakala displacement is yang ini you kena tahu, you kena faham betul-betul eh. Dia punya definition is the shortest path. Dia adalah shortest path from starting to end point. Ini beza dia eh. The shortest path. Okay, displacement is the shortest path from starting to end point. Kalau untuk distance is the total path cover from starting to end point. Okay, saya tunjukkan contoh. Okay, so this is the example one. Okay, what is the total distance traveled? Boleh nampak tak gambar ni? Sekejap eh. Boleh nampak tak? Sekejap. Mana tadi? Sini. Saya besarkan sikit. Okay. Boleh nampak tak? Boleh. Alamak, tulisan dia tak hilang eh. Tulisan tu jawapan dia. Kat skrin saya ni tak ada tulisan dia. Okay. So, you tengok dekat situ. From point P to point Q. Nampak tak? Starting point dia ialah point P and the end point dia adalah Q. Betul? Okay, so dia punya soalan, soalan yang pertama, dia tanya what is the total distance traveled? So, distance is the total path cover from point P and Q, betul tak? Jadi maknanya, you have to total sumkan dia, betul? You kena total sumkan dia semua. Faham tak ni? Jadi untuk A, dia punya total path ialah 5 meter plus 7 meter plus 10 meter plus 10 meter plus 10 meter and another 10 meter. Betul tak? So itu ialah distance. Faham ke tak ni? Yuhu! Faham. Okay. So we have 52 meter. Boleh dapat? Okay. Soalan B ialah displacement. Soalan A ialah total distance travel. Soalan B ialah displacement. Dia tertinggal tu. Kat situ. Yeah, saya betulkan sikit. Okay, so B. This one is B. Okay, displacement. So, how to measure the displacement? Tadi, definition untuk displacement is the total path, the shortest path
from starting to end point, betul? So starting point dia ialah point P dan end point dia ialah Q, betul tak? So starting point is P, end point ialah Q. So dia ialah shortest path. Maksudnya daripada point P ke point Q, berapa dia punya jarak ni? The shortest path dia. So berapa tu? From starting point to point Q. 7 meter plus 10 meter plus 10 meter. So we have 27 meter. Faham? Can you compare between the distance and displacement? Yuhuu! Yes. Mak Sarah, okay, boleh faham eh? So, kalau distance dia akan kira satu persatu. Setiap laluan yang dia lalu in distance, dia akan kira sebagai distance. Tetapi, untuk displacement, dia akan kira the shortest path. Jarak yang paling pendek yang menghubungkan point starting to point ending dia. Okay? That's why kita akan dapat displacement dia adalah shortest lah. 27 meter. Manakala distance, you dapat 52 meter. Okay. Boleh ya? Faham eh? Okay. Next. Okay, ni tadi. Okay. Soalan kedua. Example 2. Dah keluar belum dekat screen? Example 2. Lambat sikit. Boleh nampak tak example tu? Okay, example tu. Mai Sarah. Okay, figure above shows runner runs 500 meter towards east in 2 minutes and 1200 meter towards north in 4 minutes. Calculate the average speed. Okay, so yang ini ialah speed. So, okay, saya tak boleh nak terangkan ni lagi. Kita kena undur dulu. Pergi kepada speed and velocity. Tadi contoh untuk distance and displacement eh. Okay, now speed and velocity. So sama juga. What is the unit of speed? Meter per second. Yes, very good. Meter per second. Okay, what is the unit for velocity? Meter per second. Okay, now both unit are same. Meter per second, meter per second. But speed is the scalar quantity. Okay, and velocity is the vector quantity. Alright, so formula untuk speed, the formula of speed eh. Speed, dia punya simbol juga adalah V. Okay, so V equal to distance. Okay, divide by time. Okay, so distance simbol dia ialah S. Time simbol dia ialah T. Okay, manakala untuk velocity, V juga. Tetapi, the formula is displacement. Okay, so displacement simbol S eh, divide by time. So ada beza tak? Ada beza tak? Ada. Okay, betul. Ada beza kan? Tadi kalau yang kita kira untuk soalan yang first ni tadi, you nampak? Distance dia kita dapat 52 meter. Betul? Displacement kita dapat 27 meter. Betul? Jadi bila dia minta kita kirakan speed and velocity dia, dapat jawapan yang berbeza atau jawapan yang sama? Berbeza. Yes, jawapan yang berbeza. Because satu ialah skalar, satu ialah vektor. Okay. So, itu beza antara speed and velocity eh. So, you kena tahu dia punya formula untuk speed, distance over time, velocity, displacement over time. Okay, distance simbol S, displacement juga simbolnya S. Okay, boleh ya? Okay, now kita tengok kepada example tadi. Okay, example yang ini. Alright, so question A, average speed and soalan B tu ialah average velocity. Okay, macam mana nak kira average speed?
Average speed tadi formula, speed formula dia apa tadi? Distance over time. Yes, distance over time. Bila dia kata average, maknanya kita nak kira total distance over total time dia. So dia bagi dekat situ, figure above shows runner runs 500 meter toward east in 2 minutes and 1200 meter toward north in 4 minutes. Calculate the average speed. Maknanya total distance over total time. Betul? Betul. Betul. Okay, so 500 meter plus 1200 meter itu ialah total distance dia, betul? Kemudian kita divide dengan total time. So total time dia, ni salah saya salah. 4 times 60 plus dengan 2 times 60. Sekejap saya buat pembetulan kat sini. Silap kira. Ada calculator tak you all? Ada. Sekejap ni betulkan dulu. Salah kira ni. Saya salah kira ni. Total distance 500 plus 1200 meter. Kemudian kita ada kita nak kira total time. So total time dia kita ada 2 minutes dengan 4 minutes kan. So all together is 6 minutes dah. 6 minutes you kena convertkan ke dalam second so that you kena darab dengan 60 second. Okay. So tolong kirakan dapat berapa? 4.722. 4.722 meter per second. Okay, faham tak? Ada soalan tak? Okay, untuk soalan B, dia minta kita kirakan average velocity. Okay, so untuk velocity is the displacement. So now you kena tengok. Displacement is the shortest path from starting point to end point. Jadi kat mana dia punya shortest path tu? So kalau saya lukiskan garisan ni, sampai sini. Is that is the shortest path? Betul tak? Yes. Jalan shortcut dia. Betul? Tu jalan shortcut kan? Betul. Saya tak payah nak lalu daripada P. Saya tak perlu lalu daripada P pergi ke Q, daripada Q pergi ke R. I don't want to follow the longer route. I want to follow the shortest path. So, I just do a shortcut from P to Q. Betul? From P to R. So, macam mana saya nak kira? Berapakah dia punya nilai? P to R itu. Ini ialah 90 degrees ya. So that kita boleh gunakan theorem Pythagoras, is it? Yes. Yes, so 1200 squared plus 500 squared. Lepas tu kita square rootkan untuk dapatkan berapa nilai PR. So berapa? Is it 1300? Okay. 1,300. Yes, 1,300. So divide by total time tadi So total time tadi ni salah. Total time tadi ialah jumlah masa. So jumlah masa tadi kita ada 6 kan? So 6 minit kali dengan 60. So this one is 6. Yes. Okay, so berapa you dapat? Ini salah. Kira kan? 3.611 meter per second. Okay, 3.611 meter per second. Okay, faham? Boleh tak? Boleh. Okay Baik. So kita dah cover distance, displacement, speed and velocity. Okay, now kita tengok kepada acceleration. Okay, acceleration dia adalah vector quantity. Okay, acceleration dia adalah vector quantity. Okay, simbol acceleration ialah A. Alright, unitnya ialah meter per second per second. Okay, formula dia ialah
final velocity minus initial velocity. Initial velocity, simbolnya ialah U. Okay, divide by time. Okay, so dia punya formula is V minus U over T. So A equal to V minus U over T. So ini ialah formula untuk acceleration. Okay, so kita ada dua ya. Acceleration, dia punya formula is final velocity. So final velocity simbol dia ialah V. Okay, minus initial velocity. So initial velocity simbol dia ialah U. Okay, divide by time. Okay, jadi formula dia A equal to V minus U over time. Boleh? So acceleration. Okay, acceleration ini kalau kita contohnya when your parents driving a car, okay, dia untuk dia accelerate, okay, apa yang your parents buat untuk kereta tu memecut dengan laju? Ah, apa yang your parents buat pada dalam kereta tu? You duduk dekat dalam kereta, your parents is driving. So macam mana you tengok, you akan dapat rasa kereta tu semakin perlahan, kereta tu semakin laju. Betul tak? Atau kereta tu maintain dia punya kelajuan. How do you know that? Apa yang your parents buat? Okay, katalah dia nak memecut laju. So apa yang your parents buat? Dia akan press? Pedal. Tekan minyak. Yes, dia akan press pedal minyak. Betul? So that you akan rasa dia akan semakin laju, semakin laju, semakin laju. Betul? And in the car, kita ada satu speedometer. Betul? So that you boleh tengok dekat speedometer itu berapa speed while your parents driving. Betul? Okay, kelajuan dia ada kalau perlahan 60 km per hour. Betul tak? Speedometer tu you tengok, you pernah tengok tak speedometer? Dekat kereta tu kan? Kalau 60 km per hour, sangat perlahan. So kalau sampai 200 km per hour, itu kena saman. Kalau pergi dekat highway, you kena saman because it is over speeding. Dia 120 meter per second, kilometer per hour dah kena over speed. Itu dah tak boleh lah. Okay, jadi acceleration, okay, when we press the pedal. Okay, bila kita tekan saja minyak, dia automatic, kita katakan dia sebagai accelerates. Okay, so the velocity keep on increasing, so the car is said to be accelerates. Faham tak? Dia punya velocity semakin bertambah. Jadi, kita panggil dia sebagai accelerates. Okay, what happen when your parents press brake during driving? Decelerate. Okay, the terminology is decelerate. But what happened to the speed? To the speed of the car? Slower. Decrease. Dia become slower, betul? So, decelerate occurs when you press the brake. Boleh? Accelerate occurs when you press the pedal minyak. Okay? Decelerate when you press the brake because it's getting slower and slower and slower. Accelerate, it getting faster and faster and faster. Boleh? Boleh tak? Boleh. Boleh Okay. So, formula dia ialah A equal to V tolak U bahagi T. Okay? So, kemudian, apa lagi nak cakap tentang acceleration ni? So, you kena tengoklah perbezaan antara decelerate dengan accelerate. Okay? So, dia akan getting slower. Okay, satu lagi saya nak bagi tahu tentang deceleration.
Sekejap eh, saya tambah satu. Okay, untuk deceleration. Okay, deceleration simbolnya juga ialah A ya. Tetapi nilai yang you dapat adalah negatif. Kalau acceleration, you akan dapat nilai A dia adalah positif. Sebab apa? Okay, kalau kita katakan kereta itu semakin laju, maknanya V dia yang lebih tinggi atau U dia yang lebih tinggi? V ialah final velocity. U ialah inertial velocity. When the car is accelerate, final V dia lebih besar daripada U atau U lebih besar daripada V? Which one? Lagi besar. Yes, V lebih besar daripada U. Betul. Katalah bila U memecut, maknanya daripada mula katalah 10 meter per second. So, 10 meter per second is your starting U. Tapi you tekan minyak, you tekan minyak, you tekan minyak sampai kepada 50 meter per second. So, 50 meter per second is the V. U ialah berapa tadi? 10 kan? Jadi bila you tolak, 50 tolak 10 bahagi dengan time, you akan dapat A dia adalah positif. Betul? Itu adalah acceleration. But for deceleration, maknanya kereta you akan jadi keep on slower. Betul tak? Jadi V dia akan jadi lebih kecil daripada dia punya nilai U. Jadi bila you kira A dia V tolak U bahagi T tadi, katalah V dia tadi adalah 10 meter per second, U dia adalah 50. Kan? Bila you gantikan nilai, you akan dapati 10 tolak 50 bahagi dengan T. T let's say saya letaklah dalam 20 saat contoh. So you akan dapat nilai di sini adalah negatif. Betul tak? Itu adalah deceleration. Faham tak ni? Faham. Okay. So far kita dah cover semua. Distance, displacement, speed, velocity, acceleration and deceleration. So any question so far nak tanya? Ada apa-apa nak tanya? Setakat ni? Yang kalau untuk nak divide dengan time tu memang kena dalam second eh? Yes. Mesti dalam unit SI. Okay, so unit SI untuk second lah. Mesti kena tukar dalam second. Okay? Boleh eh? Boleh. Okay. So, kita ada, kejap eh. Cikgu? Ya, saya. Cikgu, boleh jelaskan skalar kuantiti? The magnitude and direction. Oh, okay. Apa yang you nak tahu? Untuk skalar dengan vektor tadi? Sebab kan cikgu kata skalar ni dia ada certain dia skalar macam tapi macam mana dia ada direction? Okay. So skalar tadi saya dah bagi tahu dia tidak melibatkan direction. It's only about value or magnitude. So for example, temperature. Temperature. So temperature is a scalar of vector quantity. Scalar of vector quantity? Scalar. Because, okay, let's say, give any numbers for temperature in degree Celsius. Any numbers? 45 degree Celsius. Okay, so this 45 is magnitude. Nampak tak? So, is there temperature melibatkan direction? Ada tak yang melibatkan arah untuk temperature? Tak ada. So, temperature is scalar quantity. Okay? Faham tak? Faham. Okay. Kalau untuk vector quantity, dia melibatkan nilai dan juga dia melibatkan arah. Okay. So, saya bagi contoh. Saya ambil displacement tadi eh. Okay, saya ambil displacement as a contoh. Okay, displacement.
Alright. So saya bagi kedudukan dia eh. Contohnya macam ni. Sini A, sini B, sini C. Okay, so ni ialah garisan. Okay, eh? So point A, point B, point C. Okay, so untuk point A, okay, ni point B eh. So jarak di sini saya letakkan 10 meter. Okay, so this guy, dia daripada point A. Okay, macam mana you nak guide dia for this guy untuk pergi ke point B? Macam mana you nak guide for this guy untuk move from point A to point B? Macam mana you nak bagi dia guideline? Dia tak tahu nak pergi ke point B macam mana. So you nak cakap macam mana kat dia? You have jalan. You have to walk to the right. Walk to the right. Nampak tak? You bagi perkataan walk to the right. So what is right ni maksudnya? Is this direction? Faham tak? Jadi walk to the right sejauh 10 meter. Faham? So 10 meter is the magnitude, right is the direction to show the position. Faham tak? So itu maksud dia, dia melibatkan arah. Okay? Boleh? Okay. Lepas tu, okay eh, ada sikit lagi tentang displacement ini. Okay, so kalau daripada dia bergerak daripada B tadi, daripada A kepada B kan, dia dapat 10 meter. So daripada B nak bergerak ke C juga 10 meter. Okay, what is the total displacement from A to C? What is the total displacement from A to C? Total dia? 20. Yes. How come it become 30? 20. 20 meter. Distance juga adalah 20 meter. Betul? Betul. Okay. Now, saya nak tanya you. Okay. What is the displacement and the distance when this guy going from A to C and going back to A? Dengar betul-betul soalan saya. What is the distance and the displacement of this guy when he going from A to C and back to A? Faham tak soalan saya? Saya nak tahu berapakah distance dan juga berapakah displacement for this guy apabila dia bergerak dari A pergi ke C dan balik semula ke A. Okay, now, what is the distance? 40. From A to B, 10 meter. From B to C, 10 meter. Betul? So, dah 20 meter. Lepas tu, dia patah balik ke A kan? So, dari C patah balik ke B, 10 meter lagi. Dari B patah balik ke A, 10 meter lagi. Jadi, total is 40 meter. 40. Faham tak? 40 meter. Kan? Okay. What about displacement? Zero. Yes, the answer is 0 meter. Any reason why 0 meter? Tolak 20. Yes, because from A to B, from B to C, all is in right. Direction dia ialah ke kanan. Betul? So you dapat 20 meter kan? Yes. Tambah, tetapi bila dia patah balik, maknanya direction dia telah berubah. Dah opposite direction, betul? So, bila opposite direction, simbol dia akan jadi negatif. Negatif berapa? From 10. C back 20. To B. 20. From B 20. Back to A. Yes, 20 meter. Nampak tak? So, jawapan dia ialah 0 meter. Because displacement is vector quantity. And the direction is the main power dalam tu. Maknanya,
direction memainkan peranan yang penting dalam pengiraan displacement because displacement is the vector quantity. Jadi bila you kira tadi, dari A pergi ke B is 10 meter. Dari B pergi ke C is also 10 meter. Jadi total yang kita nak kira is 10 plus 10 because they same direction. Betul? So 20 meter. But when this guy going back in opposite direction, so dia akan patah balik dari C pergi ke B, 10 meter. Tapi dia opposite direction, so dia dah jadi negatif 10. Lepas tu dari B pergi ke A, another negative 10. So negative 10 plus negative 10, you dapat negative 20. Faham tak? So 20 meter plus negative 20 meter, jawapan dia ialah 0 meter. Faham? Aisyah? Faham Aisyah? Faham. So, tadi displacement bagi kita dah kata, it is the shortest path from starting point to end point. Jadi dalam soalan ini, starting point dia ialah A. Ending point dia? Ending point A. Dia? A juga. Nampak tak seolah-olah dia tak bergerak? The shortest path from starting point to end point. So starting point dia A, end point dia juga A. Dapatlah kosong. Faham? Faham. Okay? Boleh eh? Okay, ada lagi soalan nak tanya? Ada lagi soalan nak tanya? Boleh eh? Okay. Boleh. Alright. Now kita nak tengok tentang T ke tip. Okay. So, dalam makmal, okay, kita nak kaji, kan tadi kita punya pembelajaran ialah about linear motion kan? Pembelajaran tentang pergerakan suatu objek dalam garisan lurus. So kita nak tahu berapa dia punya velocity, berapa dia punya acceleration. Kalau dalam kenderaan, dalam kereta, kita boleh tengok dia punya velocity dengan menggunakan speedometer. So kita boleh directly tengok from the meter, kita dah tahu oh berapa kelajuan kereta ni. But when we go to the lab, okay, macam mana kita nak tahu kelajuan dia? Kita tak ada speedometer. Jadi kita menggunakan T ke tip untuk mengukur berapa nilai velocity and the acceleration of the object. Okay, so ni saya nak kena tunjukkan video sikit. Sekejap eh, saya stop dulu broadcast. Ini ialah T ke tip eh. Ni yang warna putih-putih ni, ini ialah T ke tip. So T ke tip ni dia satu tip putih di mana dia akan ada ni nampak, ini ialah ticker timer yang vibrate ni. Can you see that it is vibrate? So vibration ini dia akan menanda bulat-bulat atas ticker tape ni. You nampak tak ni? Dotted. So this is the, yang putih ni ialah ticker tape, yang vibrate ni ialah ticker timer. So dia akan plot the dotted point on the ticker tape. So ini ialah eksperimen yang sepatutnya kita jalankan dalam makmal kita untuk mengetahui berapa kelajuan. Kita nak tahu berapa velocity of this yellow car. Berapa acceleration of this yellow car. Sebab kita tak ada speedometer. This is a toys car. Mana ada speedometer dalam dia kan? Jadi kita nak mengkaji berapa velocity dia, berapa acceleration dia, kita using this sticker tape. So all this dotted point yang ada, yang terpapar pada sticker tape ini memberikan nilai. Okay, so frekuensi untuk dia punya ticker tape ni ialah 50 Hz. So 50 Hz maknanya ada 50 dotted point yang diplot atas ticker tape ni dalam masa 1 saat. Faham tak? 50 titik dalam masa 1 saat. Jadi satu titik nilai dia ialah 0.02 saat. So setiap dotted point ni dia merujuk kepada maksud tertentu. So contoh macam ni eh. Bila dia punya jarak makin jauh, okey, maksudnya objek tu semakin laju. Ni, kejap eh. Ni. Okey? Higher constant speed. So bila jarak dia ni, nampak ni, ini setiap jarak-jarak antara titik-titik ni juga merujuk kepada kelajuan dia. Okey, contoh kita tengok yang ini. Yang bawah ni, increasing speed. Okey, you tengok jarak antara setiap point ni.
What can you say about the distance between the point? Increase. Yes, distance between the point increase, betul? So bila dia semakin jauh antara satu sama lain, maka the speed is increasing. Faham tak? Okay. Kalau dia punya jarak ni constant macam ni dan dia jauh-jauh, tapi jarak jauh dia tu constant, maknanya speed dia adalah maintain. Faham tak? Contoh macam ayah you bawa kereta 60 km per hour daripada rumah you ke shopping complex terdekat. So itu ialah dia maintain dia punya speed. So kalau you tengok kat speedometer dia, dia maintain 60 km per hour sepanjang jalan. Bila kita gunakan ticker tape, dia akan show kedudukan ni lah. Jarak dia semua constant. Kalau dia lower constant speed, dia akan jarak dia akan rapat-rapat sikit lah, tapi constant dia punya jarak. Okay, boleh faham tak? Boleh eh? Ada soalan boleh. Tak? Boleh. Okay, so ni kejap saya tunjuk satu lagi. Okay, ini yang kita nak buat dalam makmal. Biasanya memang kita akan buat eksperimen ni. Cubanya tak tahulah bila PKP ni kita berakhir ni, nak buat eksperimen pun tak boleh duduk dalam kumpulan. Kena buat sorang-sorang. So kita tak tahulah kita punya apparatus cukup ke tak. Sebab sorang mesti buat satu eksperimen. Dia kena jaga social distancing. Okay, so this one is the ticker tape. Ticker tape yang warna putih ni eh. Ticker timer ni ialah yang vibrate tu. So dia punya, okay satu lagi you kena tahu, ticker timer ni dia hanya berfungsi apabila kita sambungan kepada alternating current. So power supply ni you kena pilih AC. Ni, this one, AC. Baru dia boleh berfungsi. Okay, dan you letakkan dekat bawah ni. Kenapa letak bawah ni? Sebab dia ada carbon. Dia nak plot ni, dia kena ada dakwat. So dia plot tu dia pakai carbon, so dia akan plot lah. So ada dotted ni, tak berapa jelas nampak dotted dia. So sepanjang garisan ni dia ada dotted point dia. Ni, macam ni lah. Okay, boleh faham? Ada apa-apa nak tanya? Dia connected to an alternating electricity supply. Kena ingat kadang-kadang soalan dia tanya juga ni. Connect to alternating electricity supply and uses the main electricity frequency 50 Hz to make 50 ticks. Maknanya dia akan plotkan 50 dotted. Dotted tadi tu ada 50 dalam masa 1 saat. Jadi kalau 50 dot dalam masa 1 saat, saya nak tahu 1 dot tu berapa saat. Jadi kita nak kira macam mana? 50 dot masa dia ialah 1 saat. 1 dot berapa saat? Satu bahagi 50. Betul? Yuhu. Faham ke tak? 50 dot dalam masa 1 saat. Jadi 1 dot kita nak tahu berapa saat dia ambil. Jadi 1/50. So 1 titik yang ada pada ticker tape itu bernilai 0.02 saat. Okay? Ni macam ni. So saya lukiskan. Okay dia kan macam ni ticker tape tu. Ni kan. So dia ada dot kat sini, dot sini, dot sini. Ini semua. Okay So kalau nilai dia 50 Hz, maknanya dot ni ada 50. Ada 50 titik dalam masa 1 saat. Jadi kalau saya nak tahu 1 titik ini berapa second. Satu dot tu berapa second. So 50 Hz ni maknanya 50 ticks atau dots 1 saat. So saya nak tahu 1 tick berapa. Berapa saat. Jadi 1/50. So saya dapat 0.02 second. Maknanya untuk plotkan 1 dot ini, nilai dia ialah 0.02 saat. Boleh faham tak? Okey, untuk dapatkan satu dot. Okey, untuk kita mengira berapa dot, okey, kita kira kita sebut dia sebagai tick So dia tak tengok pada titik, dia tengok sela antara titik. Jadi bila you nak kira berapa tick, you akan kira macam ni sini ialah satu tick.
Sini ialah tick kedua. Ni 3 tick, 4 tick, 5 tick. Ada 5 tick sahaja. Faham tak? So dalam satu tip ni, kalau dia ada 5 tick saja, so total dia berapa saat dia masa yang dia ambil? Kalau satu tick 0.02 saat, sekarang ada berapa tick? 0.2 second. So 5 darab 0.02 saat. So you dapatlah nilai untuk tip ini berapa saat. Faham tak maksud saya? Faham ke tak faham? Faham. So you kena tahu satu tick berapa saat, lepas tu dalam tip tu ada berapa tick. So you darabkan dengan nilai satu tick dan you dapatlah satu tip tu berapa masa yang diambil. Okay, boleh eh? Alright, so kita nak tengok tadi kita dah dapat tip-tip tu kan. So kita tadi pun saya dah terangkan tip ini mewakili bentuk pergerakan objek tu. Okay, so ni guys, so contoh eh, ini. Ini contoh yang pertama. Okay, based on the ticker tape above, okay, dia nak kira time taken. Okay, so ini tip yang dia bagi pada awak. Okay, abaikan tulisan yang saya dah tulis tu eh. Okay, boleh nampak tak? Okay, so ini tip yang dia bagi. Okay, now saya nak tahu berapa tick yang ada. Macam mana dia nak kira berapa tick yang ada? Sini satu, betul? Kita nak kira tick, kita kena kira di antara titik. So ini tick pertama, ini tick kedua, ini tick ketiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. So how many tick semua sekali? Lapan. Ada lapan tick. Jadi satu tick tadi nilai dia 0.02 saat, betul? Satu tik ni, nilai satu tik ni tadi kita tahu 0.02 saat, betul? Betul. Jadi saya nak tahu berapa time taken. Jadi kita ada 8 tik. So 8 darab dengan 0.02 saat. So you dapat 0.16 saat. Faham tak? Macam-macam tak bermaya je, faham dia tu? Faham. Okay. Faham. Okay. So, itu cara untuk kita tahu berapa masa dalam satu tip. Okay, you kena kira bilangan tik, you darabkan dengan nilai satu tik berapa. Alright, so biasanya kita akan pakai 50 Hz. So, bila 50 Hz, 50 titik, satu saat. So, satu tik ialah 0.02 saat. Jadi bila kita ada 8 tik, so kita kena daraplah dengan 0.02, so kita dapat 0.16 saat. Okay, soalan yang kedua dia tanya average velocity. Berapakah hal laju purata dia? So velocity tadi kita tahu formula velocity apa? B. Total displacement over total time. Yes, total displacement over total time. So untuk tiga tip, displacement dia kita ukur dia punya panjang tip daripada tip pertama kepada tip yang hujung. So dia bagi berapa tu? 8 cm. Betul? 8 cm itu ialah panjang tip tu. Betul. Daripada point yang pertama kepada point yang hujung. So 8 cm. Itu adalah dia punya panjang tip. Bahagi dengan time, masa. Masa tadi kita dah kira kan 0.16 saat tu. Yang ni 8 kali 0.02 tadi. So kita dapat 0.16 saat. Kita nak tahu berapa velocity dia. Jadi 8 bahagi 0.16 saat, you tekan calculator, you akan dapat 50 cm/s. Ada soalan setakat ni? Teacher, yang cm tu kena tukar jadi meter ke? Oh ni saya punya ni salah ni tadi. Tak apa. Kalau untuk ticker tape, you tak payah tukar pun tak apa. Sebab dia memang dalam cm.
So you kekalkan dia dalam cm pun boleh. Kalau dia bagi meter, kalau dia bagi milimeter pun boleh. Tengok macam mana. Okay, so tak payah tukar. Sebab nak tukar susah sebab dia memang dia akan bagi dalam unit cm. Sebab tape tu macam ni nak ukur dalam bentuk meter panjang sangat kan. So dalam akmal biasa kita pakai pendek-pendek je. So dalam unit cm lah. So dapat 50 cm per second. Ada soalan tak? Ni macam macam ni lah yang kita nak. Kita nak tahu berapa velocity of the car tadi. Yang tape yang kita dapat ni adalah tape yang tadi. You tengok kan eksperimen tadi kita sambungkan kepada troli. And then kita gerakkan troli tu. Troli tu kita ikat dengan tape tadi kan. So tape tadi akan ada dotted atas dia. Plotted, dotted atas tape tadi. So tape ini yang you nampak ni. Yang ada dotted-dotted ni adalah hasil daripada pergerakan troli tu tadi. Jadi dia nak tahu berapa velocity troli tu tadi. So macam mana kita nak kira, kita gunakan cara ni. Faham tak? Boleh dapat? Jadi the velocity of the trolley now is 50 cm per second. Boleh? Boleh. Boleh. Okay. Baik eh? Okay, kemudian padam pula. Okay, next tadi mana? Okay, yang ni. Okay, yang ni dia nak kira acceleration pula. Ha, ni dia nak kira acceleration pula. Macam mana nak kira acceleration dia? Ni saya padam dululah. Confuse you nanti. Okay, ni saya sekejap eh. Okay, tengok soalan tu. Okay. Right, soalan ni dia bagi calculate the acceleration of the object. Macam nak kira acceleration. Tadi kita kira velocity. Now kita nak kira acceleration. Jadi acceleration is V tolak U bahagi T, betul? V tolak U bahagi T kan? Jadi, tape ini kita nak tahu mana satu dia punya initial velocity, mana satu dia punya final velocity. You tengok direction of motion of object tu. So kalau direction of motion dia ialah ke kiri macam ni. So seolah-olah, okay ni kan. Okay, ini tape dia. Ni tape dia kan. So dia akan tarik tape tu ke kiri, betul tak? Jadi yang akan, titik yang akan terplot dulu ialah pada titik A ke pada titik B. Siapa yang akan plot dulu? Kalau dia bergerak daripada mana? Siapa yang dia akan plot dulu? A ke B? A dulu yang akan diplot. So A dulu yang akan diplot dulu. Sebab dia akan tarik dari kiri kan? Jadi A ini adalah dia punya U. Dan yang belakang dia tu adalah dia punya V. Faham tak? Kita nak tahu mana satu U dia, mana satu V dia. So bahagian yang dia tarik dulu tu, yang diplotkan dulu tu, itu ialah U. Bahagian belakang dia adalah V. Jadi untuk kira U, macam mana nak kira U? U kan adalah initial velocity. So velocity kan distance, displacement bahagi time, betul tak? Jadi panjang tape yang pertama yang depan ni 0.2 cm. So you letaklah 0.2 cm tu. Bahagikan dengan tick antara 0.2 tu ada satu tick saja kan. So 0.02 saat. Jadi 0.2 bahagi 0.02 saat. Jawapan you dapat ialah 10 cm per second. Itu adalah untuk initial velocity. Final velocity, you nak kira final velocity. Velocity ialah displacement over time. Tetapi you cuma nak tahu bahagian yang sini saja. Sebab ini ialah dia punya final velocity dia. Jadi velocity is the displacement. So displacement dia dah bagi 1.4 cm. So masa ialah antara tick yang ini dengan yang ini. Hanya satu saja kan. Jadi satu maknanya nilai dia 0.02 saat. So you dapat 70 cm per second. So you dah dapat U, you dah dapat V. Sekarang ni kita nak kira acceleration. Formula acceleration ialah V tolak U bahagi T. Jadi V kita dah kira tadi 70. Tolaklah dengan 10.
Betul. Now, masa untuk T. Acceleration nak kira masa dia. Okay, you tengok sini berapa tick semua sekali yang ada. Ya, padam dulu. Berapa tick yang ada dalam soalan ni? Daripada mula sampai hujung. 5. Ada berapa tick? 5. Betul, 5. You see, this one 1, 2, 3, 4, 5. Betul, ada 5 tick. Okay, so untuk mengira masa bagi acceleration, you kena tolakkan 1. So maknanya ada 5 tick, so you kena tolak 5 tolak 1. Okay, lepas tu barulah darabkan dengan nilai 1 tick ialah 0.02 saat. Jadi barulah you boleh kira, so tolong kira kalkulator. 70 tolak 10 bahagikan dengan 4 darab 0.02. Are you sure? Betul. 60, ya. 60 divide by 4 darab 0.02 eh. 750 lah. Macam mana you dapat 0.08? Yuhuu. Ada orang ke tak ada orang ni? Senyap. Alah, teacher salah. Dapat. Tak dapat? Dapat. Ha. You dapat 750 kan? Ha. Ha. Centimeter per second per second. Kuasa 2 eh. Centimeter per second per second. So you dapat 750 centimeter per second per second. Okay. So untuk ticker tape memang macam confuse sikit. Tapi basically ticker tape ni kita nak tahu first sekali ialah you kena tahu dia punya satu titik berapa saat. Okay. So satu titik berapa saat. Kita dah tahu tadi satu titik 0.02 saat kan. Dia biasanya memang satu titik tu 0.02 saat. Kecuali frekuensi tu bukan 50 Hz. Kalau frekuensi tu memang 50 Hz, dia akan dapat satu titik 0.02 saat. Okay. So first you nak gunakan ticker tape ni. First you kena tahu berapa nilai satu titik. Satu dot tu berapa titik. Berapa masa dia. First kan you kena tahu satu tick ni berapa saat. Berapa second. Okay. Kemudian you kena tahu berapa tick yang ada. Contoh macam dalam soalan ni ada 5 tick kan. So you kena darabkan dengan nilai satu tick tadi berapa. Okay, itu satu. Kita dapat masa dia. Yang kedua, you kena kirakan berapa dia punya velocity. So, velocity, you kena tengok juga panjang tape tu berapa. Contoh macam soalan yang tadi kan saya bagi. Soalan mana tadi? Asyik terkeluar je. Yang ni. Nampak tak? Ni. Bila kita nak kira velocity, nampak dia dah bagi kat sini 8 cm. Itu ialah panjang tape dia. Ni 8 cm. Kan panjang tape dia. So bila dia tanya velocity, so you ambil 8 cm. Bahagikan dengan ada berapa tick? Ada 8 tick kan? Darab dengan 1 tick 0.02. So you dapatlah velocity. Itu kalau dia kira velocity. Sebab dia ada 3. Time taken, velocity, dan satu lagi acceleration. Okay, so untuk time taken ada masalah tak? Hari ni kelas kita panjang sikit eh. Time taken ni ada masalah tak? Kena tanya eh sebab you kena faham betul-betul macam mana nak guna ticker tape ni. Teacher. Yang tadi tu kan kenapa 5 kena tolak dengan 1? Oh okay, itu untuk acceleration. Untuk acceleration sebab dia mengira masa tau. Jadi dia macam-macam juga tick ni, dia akan ambil di tengah-tengah. Faham tak? Jadi dia kena tolak satu. Macam tick ni kalau you tengok berapa tick? Ada 9 tick kan? Tapi you ambil 8 je. Sebab you kira tengah-tengah kan? Sama juga macam tu juga untuk acceleration. Faham tak maksudnya? Tak payah pening-pening, acceleration memang kena tolak satu. Okay, thank you teacher. Okay, so untuk time taken tak ada masalah. Untuk velocity ada masalah tak? Velocity nak ukur, nak kira velocity menggunakan ticker tape.
velocity tu ialah displacement bahagi time kan. So displacement diwakili oleh panjang tip. Contoh 8 cm. 8 cm ni panjang tip. So 8 cm ialah dia punya displacement. That's why displacement saya letak dekat dalam jawapan ni 8 cm. Okay. Kemudian bahagi dengan time. Time dia tadi ialah 8 kali 0.02 saat. Faham tak? Ini. Faham. So you dapat velocity 50 cm per second. So itu untuk velocity. Boleh eh? Okay. Kemudian kita ada untuk kira acceleration. Acceleration. Untuk mengira acceleration, okay, you kena tahu initial velocity dan final velocity. Kalau tip yang asal yang ini, dia tak ada kira acceleration. Dia nak velocity sahaja. So, velocity sahaja, dia terus ambil panjang tip tu. Senang. Bahagi dengan masa. Tapi bila soalan dia tanya, acceleration, sebab formula acceleration ialah V tolak U kan? Jadi, you kena tahu berapa final velocity, berapa initial velocity. So dekat mana kita nak tahu point dia, final velocity tu, initial velocity tu dekat mana, you kena tengok direction of motion dia. Okay, so titik yang dia plot dulu itu ialah initial velocity. Titik yang terakhir dia plot itu ialah final velocity. Contoh macam dalam gambar ni, dia dah bagi 0.2 cm. Betul tak? Jadi itu yang dia plot dulu. Sebab kita lukis anak panah, dia tarik ke kiri kan? Jadi point A itu akan diplot dulu. Point A itu merujuk kepada 0.2 cm tu. Faham tak? So 0.2 cm ini merujuk kepada U dia. 1.4 cm ini merujuk kepada V dia. Actually dia bukan U, bukan V lah. Dia panjang tip, panjang titik tu. Tapi kita nak memudahkan kita label tu, kita letaklah 0.2 tu ialah U, 1.4 tu ialah V. Tapi masa kita nak kira, kita kena kira velocity kan displacement bahagi time. So 0.2 cm bahagi dengan 0.02 saat. Dan you dapat U dia ialah 10 cm per second. So final velocity 1.4 cm bahagi 0.02 saat, you dapat 70 cm per second. Itu baru dapat U, baru dapat V. Sekarang soalan tanya acceleration. So back to the formula, A equal to V tolak U bahagi T. Jadi you dapat 70 tolak 10 bahagi. Okay, acceleration nak kira masa dia. Okay, ada total tick dia ada 5, betul? Total tick dia ada 5, jadi you kena tolakkan dengan 1. Okay, darabkan dengan 0.02 saat. Okay, memang kena tolakkan dengan 1. Kalau velocity dia tak payah tolakkan dengan 1. Tapi untuk acceleration, you kena tolakkan dengan 1. Okay, dan you akan dapat, bila you dah calculate tadi, you dapat 750 cm per second. Per second. Okay, boleh tak ni? Ya. Yeah. Boleh? Boleh. Ke rasa nak pitam dah? Rasa nak pitam dah? Boleh. Okay, baik. Kita tengok example 6. Example 6. Okay, tengok example 6 ini. Dia bagi tiga tip. Dia bagi, dia pecahkan pula. Tip AB, tip BC, tip CD, tip DE. Dia pecahkan. Dan dia minta you kirakan dia punya acceleration. So you nampak tak direction of motion dia adalah daripada kiri ke kanan. Jadi part mana yang akan dia plot dulu? Adakah DE atau AB? DE. DE atau AB? Tengok direction of motion. DE kan? DE. Yes, DE. So DE itu kita labelkan dia sebagai V dan AB kita labelkan sebagai U. Saya buat terbalik ke? Salah. DE itu kita labelkan sebagai U. DE itu sebagai U, AB itu sebagai V. Okay. So you tengok sini, DE itu ialah panjangnya 8 cm. Kemudian kita bahagikan dengan ada berapa tik? 1, 2, 3, 4, 5. Dalam tip DE. Sekarang ni dia ikut tip tau. So seolah-olah ada 4 tip kat sini. DE satu tip, CD satu tip, BC satu tip, AB satu tip. Jadi VU dia kita ambil tip DE. So tip DE panjang dia 8 cm.
Okay, bahagikan dengan masa sebab inertial velocity displacement bahagi time. So displacement ialah panjang tip tu 8 cm bahagi dengan masa. So masa ialah ada berapa tick dalam tip DE? 1, 2, 3, 4, 5. Betul? Ada 5? Setuju tak ada 5? Setuju. Okay, darab dengan 1 tick ada 0.02 saat kan? Jadi you dapat nilai you 80 cm per second. Okay, untuk V pula, tip AB. Tip AB adalah untuk V, final velocity. So panjang tip AB ialah 2 cm. So masa yang diambil untuk tip tersebut adalah 5 tick. Dia ada 5 tick juga. Walaupun titik tu rapat-rapat, tapi di antara tick tu kita ada 5. So 5 darab 0.02, so you dapat 20 cm per second. Okay, so kita dah dapat B, kita dah dapat U. Sekarang kita nak kira untuk A. So untuk kira A, V tolak U. Betul? So V tadi ialah 20 cm per second tolak dengan U 80. So 20 tolak 80. Okay, masa dia. Untuk acceleration, masa dia you tengok eh. Sekarang ni ada 4 tip tu. 1, 2, 3, 4. Jadi you kena tolak 1 tip. So 4 tolak 1 darab. Masa untuk satu tip ini adalah 0.1 saat. Sebab apa dapat 0.1 saat? Sebab 5 kali 0.02 ialah 0.1. So saya tak tulislah 5 kali 0.02 kat sini. Saya terus tulis 0.1. Okay, jadi 4 tolak 1 darab 0.1. So that you dapat 200 meter per second per second, tetapi disebabkan dia adalah 20 tolak 80, maka nilai dia adalah negatif 200 centimeter per second per second. Sorry eh, saya tertinggal centimeter. Dia tak boleh tulis meter per second ni. Dia kena tulis centimeter per second per second. Okay? So dia adalah deceleration. Okay, faham? Ada soalan tak? Ada soalan tak? Pening eh? Pening ke? Yuhu! Teacher. Ya, ya saya. Kenapa darab dengan 0.1? Okey. Sebab dia merujuk kepada satu tip ni. Satu tip ni. Ni ni. Ni satu tip. Okey, satu tip ni ada berapa tip? 1, 2, 3, 4, 5 tip. Betul 5 tip? Betul tak 5 tik? Betul. Okey, 5 tik. 1 tik 0.02 saat, betul? So 5 kali 0.02 berapa? 0.1 saat kan? Betul tak? Betul. Betul. 0.1 saat lah. Okey, boleh. Okey, apa beza soalan ni dengan soalan ni? Apa beza soalan ni dengan soalan ni? Dua-dua dia cari acceleration. Betul tak? Example 5 pun cari acceleration. Example 6 pun cari acceleration. Apa beza dia? Dari segi nak mengira U dengan V. Example 5, dia hanya pakai satu tip tu panjang. Keseluruhan dia hanya melibatkan satu tip sahaja. Faham tak? That's why kita kira ikut dia punya titik. So 0.2 cm ini adalah U, 1.4 cm adalah V. Kita ikut dia punya titik. Tetapi untuk soalan example 6, dia bukan ambil satu tip keseluruhan. Sebaliknya dia pecahkan ikut tip. Tip AB, tip BC, tip CD, tip DE. Cuba you tengok betul-betul. You faham tak? Ni beza dia. Example 5 dan example 6. You tengok kedudukan U dengan V dia. Tip untuk example 5 ni dia pakai satu tip aja. Tip untuk example 6 memang dia satu tip tapi dia pisahkan ikut tip tip AB, tip BC, tip CD, tip DE. Untuk example 5 ni dia tak pisahkan pun. Dia ambil ikut titik. Betul tak? Faham ke tak faham ni? Jadi, example 5, kita nak kira U dia, kita ikut 0.2 cm tu ialah yang dia dah bagi titik tu lah. Tapi untuk soalan nak example 6, you kena ambil 8 cm panjang tip DE, panjang tip AB.
Faham tak maksud saya? Yuhu! Teacher. Aha. Ya, Mak Sarah. Apa? Maksudnya daripada AB dengan BC dengan CD semua tu dalam jarak satu tu AB tu 0.1, DE pun 0.1 juga. Yes, dia apa mesti dia? Sama. Dia mesti sama bilangan tik dia. Dia tak akan tukar. Kalau macam DE ada 5 tik, AB pun mesti 5 tik. BC mesti 5 tik. CD pun mesti 5 tik. Faham tak? Jadi semua tip ni, tip AB ni dia akan ada 5 tik. So that's why, so masa untuk tip AB pun 0.1 saat, tip BC pun 0.1 saat, tip CD pun 0.1 saat, tip DE pun 0.1 saat masa dia. Faham? Cikgu. Ya, Aisyah. Kenapa? Ya, cikgu. Kenapa example 6, 4 tolak 1 dan bukan 5 tolak 1? Sebab dia tengok bilangan tip. Sekarang kita ada tip ni, kita ada tip AB satu tip, tip BC dua, tip CD tip ketiga, tip DE tip yang keempat. Betul? Jadi ada empat tip. Jadi tip tu kena tolak satu. Kalau untuk yang ini, dia kira titik ada berapa? Kita ada 5 tip kan? So sebab dia bukan ikut tip, dia ikut tip. Yang ini example 6 ni dia ikut tip. Example 6 dia ikut tip. Example 5 dia ikut tik. Oh, faham. Kasih cikgu. Okay. Boleh ya? Okay. So saya rasa saya tak sempat nak masuk linear equation lah. Lagi you muntah darah hari. Okay. So saya habiskan untuk tiga tip je eh. Alright. So now untuk type of motion dia. Okay. Type of motion, kalau you tengok macam ni eh, dia ada jenis-jenis dia juga eh. Tu pun nak kena tahu. Okay. Type of motion. Okay, kalau dia bagi gambar macam ni, kenapa ni? Sekejap. Okay, gambar macam ni. Okay, gambar macam ni. Macam ni kita nak tengok dia punya type of motion. Ni pun nak kena tahu juga eh. Kita gunakan ticker tape ni, kita nak tahu type of motion dia. Wah, lari pula saya punya titik ni. Okay. So macam ni kita nak tengok pada gambar rajah yang pertama ni. You nampak tak jarak antara titik-titik untuk A ni semua sama. Jadi bila saya susunkan tape ni, okay, tape ni contohnya kan ada titik-titik ni ada 50 titik. Keseluruhan titik-titik ni ada 50 titik. So saya potong, okay, saya kira ada 10 tik saya potong jadi satu tip. 10 tik lagi saya potong jadi satu tip. 10 tik lagi saya potong jadi satu tip. Jadi lepas tu saya susunkan setiap tape itu jadi bentuk macam ni. Ni bentuk ni. Ni tape ni. Faham tak? Ni. Dia jadi tape ni. Saya susun. Yuhu! Sian awak eh. Pening eh. Tape ni kan dia panjang. Tape putih tu dia panjang kan? So, saya kira 10 tip saya potong jadi satu. Saya potong lagi 10 tip jadi satu. Contoh macam ni lah tadi. Yang mana? Yang ini kan? Yang ini, awak nampak tak? Tip AB, tip BC, tip CD, tip DE. You nampak kan? Ada 4 tip semua sekali kan? So, yes. saya potong. Tip AB, saya potong jadi satu tip. Tip BC, saya potong jadi satu tip. Tip CD pun saya potong jadi satu tip. Bila saya susun, dia akan jadi macam ni. Ni gambar ni. Faham tak? Maksudnya AB sebelah dia, BC sebelah dia. Yes. Saya susun macam tu. Faham tak? Tetapi untuk yang pertama ni, yang untuk A ini, dia punya tip ni semua jarak titik-titik dia sama. So bila saya potong 10, 10, 10, saya akan dapat satu tip yang sama tinggi semua. Nampak tak? Ni. Semua sama tinggi ni. Nampak. Semua sama tinggi.
Okay, so bila keadaan macam ni, okay, so sekarang ni yang paksi Y dia ni ialah L, panjang tape, L, unitnya ialah cm. Okay, jadi panjang tape ni semua sama. Maknanya velocity dia adalah sama. So velocity dia constant. Kita ni nak jawab soalan tanya type of motion eh. Type of motion. So kita nak membaca type of motion ni menggunakan ticker tape. So bila you tengok tape tu sama tinggi macam tu, maknanya velocity objek tu adalah constant. Faham tak? Bila velocity-nya constant, kalau you bawa kereta, maksudnya ayah you maintain speed velocity kereta dia contoh 60 km/h, ayah you bawa daripada mula sampai habis 60 km/h. Ada acceleration tak? Tak. Tak ada. Tak ada. So acceleration dia adalah zero. Faham? Faham, teacher. Faham. Bila velocity tu constant, maknanya bila velocity tu maintain sama je semua, acceleration dia adalah zero. Okay? So gambar rajah yang kedua, nampak tak beza? Gambar rajah yang pertama dengan gambar rajah yang kedua. Gambar rajah pertama, jarak antara setiap tik semua adalah sama. Tapi untuk gambar rajah yang kedua ini, tak sama jarak dia. Sekejap, lari pula. Ni. Nampak tak? Direction untuk B. Nampak tak? Jarak antara tik yang semakin bertambah. Semakin bertambah kan? Yes. Jadi saya pun potong. Sama juga saya potong. 10 tik saya potong jadi tik yang pertama ni. Okay, kemudian 10 tik. 10 tik lagi saya kira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saya potong lagi. Dapat tik yang kedua ni. Tik yang kedua saya dapat. Okay. Lepas tu, tip yang ketiga saya potong lagi. Saya kira 10. Tip tu kan panjang berjela-jela. So setiap 10 tip saya potong. Saya potong, saya potong. Dan saya dapati tip yang terhasil adalah tip ni. Nampak tak? Dia dapat tangga macam ni. Increasing. Increasing. Jadi, what is the type of motion dia dekat sini? So velocity dia bertambah. So velocity increasing. Increases uniformly. Bertambah secara seragam. Dia naik tangga. Kalau awak naik tangga, ketinggian setiap tangga sama kan? Yes. So dia akan bertambah secara seragam. Bila dia bertambah secara seragam, acceleration dia adalah constant. Okay, acceleration dia adalah constant. Maknanya nilai pecutan dia adalah sama. Okay? Boleh eh? Okay. Boleh. Okay, kemudian kita ada satu lagi. Yang ini. Okay, untuk C ni. Yang ini pula. Yang ini, dia tak sama. Dia punya jarak tu. Bila saya susun, saya potong-potong, saya tengok ketinggian dia tak sama, nampak? Tangga dia tu tak sama tinggi. Yang tadi tangga dia sama tinggi. Yang ini sekarang tangga dia tak sama tinggi. Tapi dia tetap naik tangga. Maksudnya kelajuan dia bertambah kan? Yes. So velocity increases not uniformly. Okay. So acceleration dia. So kat sini kita tulis acceleration sahaja. Okay. Boleh? Boleh. Okay, kemudian yang ini. Okay, sekarang ini pun sama. Atas dengan bawah ni samalah. Increases not uniformly eh, sebab dia bertambah secara tak seragam. Kita tengok eh, tangga dia tu sama kan. Naik tapi tak sama tinggi. So sama juga, increases, velocity-nya increases not uniformly. Not uniformly, tetapi acceleration dia tetap ada acceleration. Okay? So tetap ada acceleration. Okay. Boleh eh? Okay, kemudian yang terakhir.
Okey, yang ini. Ah, ni dia turun tangga. Nampak? Ni nampak tak dia turun tangga? Nampak. Ah, so bila dia turun tangga, maknanya velocity dia decreases uniformly. Bila dia decreases uniformly, acceleration dia adalah decelerate. Constant. Decelerate constantly. Maknanya kalau abah awak bawa kereta, your parents bawa kereta, dia tekan minyak. So dia tekan minyak, so kereta tu getting slower secara berkurang secara seragam. Macam maksudnya bila you turun tangga, ketinggian anak tangga tu semua sama. Jadi dia berkurang pun sama je nilai dia. Itu yang kita kata decreases uniformly. Berkurang secara seragam. Maksudnya nilai dia, contoh eh, tadi kalau kat sini nilai dia 10, sekarang dia jadi 8. Lepas tu dia jadi 6. Lepas tu dia jadi 4. Lepas tu dia jadi 2. Nampak tak pengurangan dia tu semua berkurang 2. Sebab itu dia decreases uniformly. So acceleration dia adalah decelerate sebab dia tekan brake. Okay? Boleh eh? Afina? Boleh. Okay. So saya rasa itu sahaja. Saya tak boleh nak ajar banyak-banyak. Ni pun dah banyak sangat awak belajar. Awak dah pening nanti. So saya tak sempat nak cover untuk stroboscope dan juga linear equation. So nanti kita akan cover kemudian lah. Okay? Jadi tutorial yang saya bagi dekat you tu dia dah termasuk semua eh. Termasuk linear equation, termasuk stroboscope semua. Jadi you tengok dulu tutorial tu pun saya bagi masa lama sampai lepas raya. Jadi kalau you nak cuba jawab dulu pun boleh, mana soalan yang kita dah belajar lah. Mana yang belum belajar lagi tu KIB dulu. Tengoklah macam mana bila-bila nanti saya buat kelas malam ke. Tengoklah macam mana. Eh? Okay. Itu sahaja kot.